Terima kasih sudah klik video ini. Sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe dan aktifkan tombol lonceng biar kalian menjadi orang yang pertama mendapatkan info terkini. Dr. risau anak dijangkiti COVID-19. Luluh hati Iqbal Zulkifli saat Ziyad membuat swab test. Setiap ibu bapak pasti maukan yang terbaik buat anak mereka, termasuk memberi perlindungan keselamatan dan kesehatan. Kebimbangan sama turut dirasai usahawan kontroversi Ahmad Iqbal Zulkifli terhadap kesehatan anak angkatnya Ahmad Ziyad yang baru berusia 4 bulan. Mana tidaknya Iqbal memaklumkan Ziyad mengalami batuk teruk sehingga dokter yang merawat mengesyaki bayinya itu dijangkiti COVID-19. Dokter risau Ziyad terkena virus COVID-19 disebabkan batuk yang teruk beberapa hari ini, katanya menerusi hantaran di Instagram. Menerusi video sama, Iqbal turut berkongsi momen dia membawa anaknya itu ke klinik bagi mendapatkan rawatan. Wajah Iqbal yang kelihatan sugul apabila anaknya itu terpaksa melalui proses swab test yang menyakitkan pada bahagian hidung sehingga menangis. Malah dalam video itu Ziyad menangis sehingga memuntahkan semula susu yang diminum di atas bahu Iqbal. Bagaimanapun, selepas selesai melalui proses pemeriksaan yang menyakitkan, Ziyad dilihat tidur lena di atas pangkuan Iqbal. Sementara itu, Iqbal memberitahu kehadiran Ziyad sepanjang 4 bulan di bawah jagaannya membuatkan dia tidak sadar badan anaknya itu sudah bertambah. Iqbal memberitahu dia tidak sanggup berjauhan dengan Ziyad, malah sanggup membawanya kemana-mana sahaja dia pergi. Setiap hari Ziyad ada bersama saya kemana sahaja saya pergi. Sedar tak sedar, kini sudah 4 bulan bersama saya. Berat badannya sudah cecah 8,4 kg. Saya sangat sayang pada dia, mau cari pengasuh pun saya tidak sanggup berjauhan, katanya. Iqbal turut memohon doa pengikutnya agar dia terus bersemangat untuk membesarkan Ziyad dengan baik. Terima kasih karena sudah menonton video ini hingga ke akhir. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa like dan share video ini. Terima kasih. Jumpa lagi di video yang akan datang. Bye-bye.